Okey, Nis tunggu sini ya. Abang Mus, nanti tengok-tengokkan Man ya. Hana nak mandikan Nis. Okay. Ish, kacau je lah orang nak rehat. Yeay, Nis dah siap mandi. Lepas tu kita makan. Okey, nak ikut? Okey, Nis makan. Nanti kakak bawakan ya. Ha? Boleh ikut kakak? Yeay, boleh ikut. Yeay. Nis makan dulu sampai habis. Kakak nak pergi mandikan Man. Okey? Okey. Abang. Abang tolong tengokkan Nis dekat bawah. Hana nak mandikan Man jap. Ha, okey. Jangan lama-lama. Ha, mik kau mati, kau mati. Yes, yes, menang, yes. Yeah, bagus, yeah. Yeah, jangan, yeah. Kita mandi ya, Man. Okay. Nis, dah ambil makan dah? Ke tak nak makan dah? Nana. Nana. Okey, nak ikut? Nana. Okey, kalau Nis dah habis makan, Nis duduk dekat ruang tamu. Abang nak kemas. Okey. Nis tunggu sini ya. Abang nak kemas dengan basuh pinggan. Okey.
Baik. Okey, Abang Mus. Man dah siap mandi. Man, main dengan Abang Mus ya. Bam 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 bam. Assalamualaikum. Mama, Papa. Hah? Bila Mama dengan Papa sampai? Mus, Hana mana? Tak nampak pun dia. Hana ada dekat atas, Ma. Banyaknya barang beli. Mama dengan Papa dah balik dah. Banyaknya beli barang Mama, Papa. Mama, Papa, Hana nak bawa ni sekali ambil
Hafiz dengan Fus dekat tadika. Boleh ma? Ni Man Hana bagi dekat mama ya. Boleh? Okey, boleh. Hati-hati bawa, jangan laju-laju pula bawanya. Bye-bye, Man. Kakak pergi dulu. Mama dengan Papa bagi Nis ikut sekali. Sukalah Nis. Yeay, boleh ikut, boleh ikut. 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 Yeah, Nis boleh ikut. Nanti kita pergi bazar Ramadan. Kita pergi ramai-ramai tau. Nin, Mas jangan lupa pakai ni. Eh, lupa pula nak pakai mask. Abang Mus naik atas dulu. Fiz dengan Fus pergi mandi dulu. Nanti kita keluar pergi bazar. Yeay, pergi bazar, pergi bazar. Yeay, pergi bazar. Dah, Fiz dengan Fiz pergi mandi. Okey kakak, kami pergi dulu. Aku dulu, aku dulu. Oi, aku dulu. Oi, pijak apa?